Hi, I'm back. Sorry, Bella terpaksa tinggalkan korang sekejap tadi sebab Bella punya line not so great. So, sekarang Bella dah okay. Tak tahulah okay ke tidak. Laju je orang komen kat bawah. Kalau line Bella okay, muka Bella clear, cuba bagi emoji love-love sikit kat bawah ni. Bella nak tengok. Boleh? Bukannya ni. Bella nak yang love tu. Bella love, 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 love. Dekat bawah. Yes, mana betul. Barulah clear. Alright. Macam tadi Bella cakap, thank you so much semua yang tengok Bella punya live malam ni. Bella tak lewat tapi korang still buka, tekan, klik dekat muka Bella yang nak bebel banyak ni. Thank you so much. Okay. Alright, banyaknya love daripada Nabila Scarf. Sebab tu jugalah Bella buat live malam ni. Sebab Bella nak beritahu dengan korang yang Alhamdulillah, booth 154 Nabila Scarf by Nabila Razali di Mood Republic My Tech berakhir dengan jayanya. Gitu. Okay, thank you so much kepada semua yang support Nabila Scarf. And for those yang dah beli Nabila Scarf, Shaw Raya, Bawah Raya, Shaw Basic, semualah macam-macam tudung daripada Nabila Scarf tu. Terima kasih banyak-banyak atas sokongan yang tak terhingga daripada korang semua. Tapi jangan risau. Walaupun banyak stok yang habis, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Tapi ada lagi stok untuk orang yang nak beli online. Jangan risau. Dan kepada orang yang nak beli online tu, last day kita tutup order pada hari Khamis ni. Jadi kalau korang nak pakai Nabila Scarf di hari raya, korang kena buat order tu sekarang. Sebab last day hari Khamis ni. Kalau lepas hari Khamis tu, kita dah tutup order, korang dah tak boleh pakai Nabila Scarf di hari raya nanti. Yang mana lah nak cantik sangat nanti hari raya tak pakai Nabila Scarf kan. Jadi kalau korang nak pakai Nabila Scarf sebelum hari raya, nak dapatkan tudung sebelum hari raya, nak pakai hari raya nanti, buatlah order sebelum hari Khamis ni. Sebab hari Khamis ni last. Tapi sekiranya kalau korang nak pakai sahaja, boleh je. Kita still buka posting tu sampai bila lah. Jangan risau. Cuma yang nak pakai time raya tu. And yes, last day hari Khamis ni 30 Mei. Itulah tarikh dia. Order cepat. Macam Nabila Scarf kat bawah ni, dia tengah komen banyak ni. Korang kena order cepat-cepat. So untuk Nabila Scarf juga, Bella dapat feedback yang positif banyak sangat. Semua cakap ya, macam Bella pakai ni, ni bawah raya. Kalau korang boleh tengok, ada mini love banyak kat sini. Macam tu. So banyak feedback yang positif yang dapat daripada korang semua. Ada yang cakap tudung ni mudah bentuk, ada yang cakap tudung ni apa, macam tak payah gosok pun tak apa. And then very simple, very sweet. Itulah yang Bella nak. Sebab Bella suka jual apa yang Bella pakai. So kepada semua yang dah try Nabila Scarf, yang nak lagi yang nak lagi, korang boleh dapatkan secara online. Sebab hari tu Mood Republic dah habis. Bella pun happy sangat-sangat dengan orang-orang yang datang ke Mood Republic. Korang semua supporting and then korang semua support business Bella, Nabila Scarf. So thank you lah banyak-banyak kepada korang semua. And siapa yang nak lagi, yang macam rasa tak puas lah, ada satu je Nabila Scarf, ada dua je, korang nak banyak lagi, korang nak beli 5, korang nak beli 10, jangan risau, korang boleh dapatkan secara online. Sebab kita buat promo yang gila-gila punya promo untuk raya. Ada kalau beli 3 harga dia murah kan. Sebab yelah, kalau beli satu rugilah, jadi belilah banyak-banyak. Sepenuh raya ni kita buat promo gila-gila. Tapi make sure korang buat order before hari Khamis ni. Okay. Sebab lepas hari Khamis, nanti korang dah tak sempat dah nak pakai Nabila Scarf hari raya. Sebab kita dah tutup order. Okay. Lagi sekali Bella cakap. Bella cakap banyak kali dah. Jangan lupa buat order before Khamis ni. Okay. Before Khamis 30 Mei ni. Dan untuk Mood Republic, I had so much fun. Bella pun memang excited sangat-sangat. Untuk Select Fest hari tu pun Bella happy. Alhamdulillah Bella dapat sambutan untuk Nabila Scarf daripada orang Singapura. And then untuk orang dekat sini juga, Mood Republic yang ramai-ramai datang sampai 4 pagi, 3 pagi tu. Thank you so much. Walaupun Bella bukan jual tudung saja, Bella jual tempe
tempe garing juga. Itu pun ada orang support juga. In fact, ada orang datang patah balik beli banyak. Sebab dia kata sedap. Terima kasih banyak. Dan selain daripada itu, kepada korang semua, Bella nak ucapkan selamat menyambut bulan Ramadan. Ini dah 10 hari terakhir bulan Ramadan. Jadi, buatlah amalan ibadah yang secukupnya untuk dapat apa yang korang nak. Dan sekaligus Bella ucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri Mak Zainal Matin. Untuk Hari Raya nanti, pastikan korang pakai Nabila Scarf. Okay? Dan untuk order tudung Nabila Scarf, korang boleh WhatsApp di nombor yang tertera di IG official Nabila Scarf. Dan jangan jangan terlambat. Make sure korang order before hari Khamis. Okay, ni kali ke-6 dah Bella cakap before hari Khamis. Kalau korang terlambat, korang tak dapat pakai Nabila Scarf Hari Raya nanti. Okay, so yang Bella nak bagi tahu, Bella dah bagi tahu. Dan yang akan datang, InsyaAllah ada Mood Republic di malangnya dekat Kuantan. Bella ada sebut sebelum ni, Bella akan berada di Kuantan untuk Mood Republic, tapi malangnya tak jadi. Di atas adalah masalah teknikal sikit. Jadi tak apa, Bella cuba usahakan untuk adakan lagi sekali jualan di mana-mana vendor untuk Nabila Scarf. Sebab Bella faham ada yang macam susah nak dapatkan Nabila Scarf, ada yang macam rasa KL tu jauh sangat. Jangan risau, Bella akan datang pada korang dan Bella akan bagi, bukanlah bagi kan, Bella akan jual Nabila Scarf di mana anda berada. Ha, macam tu. Dan thank you so much semua yang tengok live Bella. Dan Bella nak say hi jugalah orang-orang yang baru masuk ni, sebab tadi mungkin korang tak dengar apa yang Bella cakap. Bagi quick recap untuk Nabila Scarf, siapa yang nak pakai Nabila Scarf di Hari Raya nanti, jangan lupa untuk buat order before Khamis 30 Mei ni. Kalau lambat, korang tak dapatlah pakai Nabila Scarf di Hari Raya. Okay. And about tutorial pula, thank you for reminding. Untuk tutorial, Bella ada buat beberapa tutorial dan korang boleh tengok tutorial tersebut di IG official Nabila Scarf. Bella buat dalam 4 tutorial, tapi kalau korang nak lebih, jangan risau, Bella akan buat simple tutorial di IG Bella juga. Jangan risau, Bella akan sentiasa update korang dengan dengan tutorial show raya, bawah raya ataupun show basic or bawa basic. So banyak style yang Bella boleh ajar korang, jangan risau. Lagi-lagi yang ada diamond dekat atas tu, banyak style korang boleh try. But of course Bella akan share dengan korang nanti. But as for now, kita ada 4 tutorial di IG official Nabila Scarf. So you guys can go and check it out and tengoklah ulang-ulang banyak kali. Okay, sebab hari tu Bella dekat Mood Republic, Bella dah buat live tutorial tau dekat customer yang datang. So Bella harap korang semua yang berkesempatan lalu dan tengok Bella buat tutorial live tu, happy. Tapi kalau macam tak cukup dan korang lupa macam mana Bella buat, korang tak sempat nak record, yang insya Allah korang boleh tengok dekat IG official Nabila Scarf. Sebab dekat situ Bella buat 4 kali tutorial untuk 2 bawal dan 2 shawl. So macam-macam caralah korang boleh buat. Dan Bella akan tunjuk lagi banyak lagi style lain di personal IG Bella ataupun di IG Nabila Scarf juga. Okay. And yes, thank you so much kepada semua yang support Nabila Scarf. Thank you so much kepada semua juga yang membeli di Mood Republic. And thank you Mood Republic for having me. And maka mana maka, maka ada, Bella simpan. Thank you Myra. Apa tu? Apa awak cakap? Balik awal tak? Tak adalah, Bella stay sampai pukul 4 pagi hari tu. Tapi Bella pun dah tewas, Bella pun tak tahan, Bella balik dulu. But of course masih lagi ada orang yang datang berbelanja. Thank you so much. Keep running. Thank you Amy. Okay, dah Bella rasa itu je lah yang Bella nak cakap pada malam ni. Bella pun dah ngantuk. Sekarang pun dah pukul 11.51. Bella cakap lagi sekali selamat menyambut bulan Ramadan dan juga selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri Mak Zainal Matin. Dan siapa-siapa yang Bella terkasar bahasa dan sebagainya di Mood Republic, Bella tegur kasar ke apa, minta maaf. Dan kita jumpa lagi di mana-mana event yang Bella akan update korang nanti.
apa-apa korang boleh boleh tunggu update Bella di personal IG ataupun di IG Nabila Scarf. Sekiranya ada Bella buat join vendor ke apa ke, korang boleh tengok dekat situ, okey. Tapi yang Mood Republic dekat Kuantan tu malangnya cancel. So jangan risau, Bella akan usahakan, ikhtiarkan untuk korang semua sayang-sayang Bella ni. Bella akan pergi dekat korang, bawa Nabila Scarf untuk korang. Okay, and thank you so much. Bye. Assalamualaikum.